Ya tumpah. Memang nak pergi kau weh. Lai main pergi. Rumah nak jun kita ni tu ada sopun. Dua. Kami lelaki. Kami lelaki dah jun kita ni tu ada sopun ni. Satu. Nasi ayam binti di. Ada yang muh nanti. Kau nanti. Kamu nanti. Uh, bangun nanti. Dua. Makan tu. Sopun nanti tu mungkin tadre. Aku ini. Yang kan masalah itu aku dah kau tu yang tu lain aku mesti aku dah kau kata tu yang tu aku di film tu macam aku aji am tadi aku mama di dah aji baru aku le nanti kan aji wah mau wah am tahu siapa mesti bukan si kan semua itu bukan siapa aji semua siapa dia kau pendi ati ati aji nak tu semua sopo aku mesti aku mesti Bener, mai tu tau lagi. Mai mesti macam ni, tuai, warni, yarun. Mai nak kutum tum cakap ni. Mai nak tum. Aku mesti yang tu nak lulusan dah mohon lagi. Yang tu mai tu. Sekarang ni yang tu dah. Yang tu mohon lagi. I need the name.